orang macam ni kita tak selalu jumpa. Iyalah. Kan. Okay. Bila hidup 100 tahun kita uh, boleh dikatakan generasi yang bertuah untuk berada sezaman dengan dia, mampu berjumpa dengan dia, mampu berkomunikasi dengan mampu bercakap dengan. Dia. Gunalah peluang yang sebaik yang ada ni sebaik mungkin untuk kita menimba pengalaman, menimba ilmu daripada apa yang dia curahkan pada kita. Hai. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. The Tiger Show episod 8. Kita kembali ke The Tiger Show Raw episod 8. Hari ini genaplah 100 tahun bekas Perdana Menteri kita Tun Dr Mahathir Mohamad. Hari ini ketika rakaman adalah 10 Julai 2025. Hari hari ini kita menjemput ...PZ Jihad... Presiden kepada Klub Cik Dad. Apa khabar? Alhamdulillah, Cik Min. Ah, hari ini difahamkan ada sambutan... ...sempena 100 tahun... ...Dr. Mahathir di pejabat beliau tadi. Buat apa tadi di sana? Ah, yang pertamanya, terima kasih... ...saya lah, ucapkan kepada Podcast Tiger Show ini... Lah, ...kerana telah menjemput saya... ...untuk berkongsikan... ...tentang uh, suasana... Hmm, sambutan. Uh, sempena sambutan 100 tahun hari ulang tahun kelahiran Tuan Dr. Mahathir. Uh, pagi tadi di Yayasan Kepimpinan Perdana uh, kita ada uh, membawa hadiah. Hadiah eh? Uh, hadiah dan kek ada yang bawa pulut kuning pada mana-mana pihak yang ingin menyampaikan uh, ucapan selamat jadi ada yang hantar kad ada yang hantar buah coklat macam-macam lah Uh, jadi uh, pihak uh, pengurusan YKP tadi uh, memberi peluang kepada uh, mereka di luar sana yang nak hantarkan uh, hadiah kepada Tuan ataupun kek uh, hari jadi ataupun juga uh, untuk mengucapkan secara peribadi mengucapkan selamat hari jadi kepada Tuan. Jadi mereka ini semua telah diberi peluang tadi uh, secara begila-gila, bagi lagi lagi, begila-gile ramai uh, alhamdulillah ramai tadi. Mungkin itu uh, saya difahamkan tidak diwawarkan sebenarnya sepenuhnya. Oh, tak diwawarkan? Tidak kan? diwawarkan langsung sebenarnya. Cuma, Cuma orang biasa pun boleh datang. Orang biasa pun boleh datang. Oh. Dan uh, saya lihat tadi banyak muka-muka baru, bukan okay. bukan muka-muka okay. yang biasanya dalam program-program Tone... Uh, yang kita kenal. Mm -hmm. Tapi hari ini ramai muka baru yang ada yang bawa belon, ada yang bawa anak dan macam-macam lagi barang-barang contoh bagi barang, macam buku untuk minta tanda tangan Tun sempena hari kelahiran Tun yang ke-100 tahun pada hari ini. yang ada yang sangat menarik perhatian saya tadi ada seorang Apa contohnya dia bawa not 100 untuk to sign dekat duit tu. oh not 200 ringgit satu untuk makna. disimpan kan apa dia Kebetulan pun umur tu yang ke 100 tahun, not 100 tu. Saya tak ada pula duit 100 tadi. <laughs> <laughs> ha, jadi saya sayang. lepas peluang tu, tak apa saya akan cuba usahakan mungkin besok kalau usaha ke kalau ada peluang untuk berjumpa dengan Tun, saya akan usahakan. Eh, satu satu perkara yang menarik dan unik lah pada saya. dan Berbanding dengan benda-benda biasa macam kek, buah, hmm. ni semua tu dah biasa. Yang tadi tu memang saya rasa betul-betul, wah, -betul, oh, bagus lah orang ni. <laughs> Nampak banyak kalau tengok gambar-gambar yang berlega di WhatsApp. Banyak Kek kulit kuning buah-buah larat kata nak makan semua tu ok uh, ini pun tadi saya difahamkan oleh pihak uh, pengurusan di Yayasan Kepimpinan Perdana, Perdana. memang uh, ada yang kek-kek tu, tu tu memang arahkan benda ni untuk disimpan Okey. ha, uh, simpan untuk dimakan dia rasa dia rasa uh, kan uh, uh, tapi kalau yang mana yang tak habis tu dia kata dia, dia minta kek-kek uh, ni lah contohnya disedekahkan kepada rumah-rumah anak yatim di sekitar uh, Petera Jaya lah. Peterajaya. Yang macam tahun lepas dia orang kata hantar ke Dengkil, hantar mm -hmm. ke Cyberjaya, Jaya, hantar ke kawasan-kawasan sekitar lah. Uh, sebab memang banyak. Memang banyak. -banyak. Takkan tuan nak makan semua dengan keadaan dia mm -hmm. yang macam tu, kan. Uh, kita tak rasa pun yang tu cuma atas dasar untuk menghargai apa yang telah tuan uh, korbankan untuk uh, negara ini. Jadi semua orang memang menunggu peluang ini untuk untuk Uh, menyatakan penghargaan kepada Tun. Okey, tadi macam Fizi pergi ke Putrajaya berjumpa Tun pada hari dia menjadi 100 tahun secara rasmi. Macam mana tengok keadaan Tun tadi? Uh, saya rasa dia adalah seorang manusia yang hebat. Seperti biasa orang tak akan sangka umur dia 100 tahun. Uh -huh. Kalau Cik Amin uh, pun mungkin ada perasan Uh, seminggu ni memang penuh program untuk dia ah. uh, Macam selepas ni uh, Tadi kita program kita adalah di sebelah pagi mm -hmm. Sebelum uh, dia uh, bersama dengan orang yang datang Untuk menyampaikan ucapan uh, hari jadi Dan bagi hadiah kek dan semua ni eh. uh, Dia uh, telah hadir dalam satu podcast okay. uh, yeah. Itu Becara pun dah beberapa man. jam lah Oh. Kat situ saya rasa tempat dia buat dua version. Aha. Versen, bahasa Melayu kemudian bahasa Inggeris. Sehingga untuk masyarakat ha, antarabangsa. Untuk masyarakat antarabangsa. Lepas tu baru dia hadir program dengan kami. Lepas tu dia tunggu uh, Tuan Asmah dan juga Tuan Mahathir tunggu duduk um, ni orang datang uh, bergila-gila ambil gambar dan ucap. Hmm. Uh, ucap selamat air jadi. Ambil gambar ucap. Sampailah habis. Dia turun ke bawah. Dia pergi tengok pula Ada lima meja yang dia sediakan Penuh semua Macam-macam orang hantar kek lah kek, uh, Dia cek lah. semua satu-satu hadiah yang orang bagi tu oh. uh, Lepas tu dia balik Dan pukul tiga tadi Ada satu program lagi Di Galeria uh, Sri Perdana Sri Perdana uh, Yang dianjurkan oleh Akib Negara Kalau tak silap uh -huh. saya uh, Dan Maghrib nanti pun ada satu majlis Di uh, Masjid uh, Umar al -Hattab di hmm. uh, ni dalam sarahai uh, untuk satu majlis uh, tahlil dan doa kesyukuran difahamkan sebelum ni nak buat di masjid lain eh tapi ha itu pun satu perkembangan yang yang agak uh, menarik hmm -mm. uh, sebab uh, cadangan utama uh, pertamanya uh, nak dibuat di uh, masjid wilayah persekutuan okay. sebabnya yang pertamanya masjid uh, wilayah persekutuan tu besar Hmm. ada de ruang parking yang mencukupi. Hmm. Uh, orang nak datang ramai pun tak ada masalah. Hmm. Dan kalau kita ingat masjid wilayah perkestuan ini, ideanya dicetuskan oleh Yang Amat Berbahagia Tun sendiri. Oh, tu uh, signifikan yeah. dia. Sebab masa tu wilayah perkestuan ni dia tak ada masjid. Hmm. Yang ada masjid Kuala Lumpur di Masjid Negara lah. Uh, masjid Negara okay. dan juga masjid uh, Masjid Kuala Lumpur yang dekat sungai tu. Dia okay. Okay. tengah sungai Gombak hmm. dengan Sungai Klang tu. Hmm. Jadi masjid Jamil. Masjid Jamek ha. ha. Negeri untuk wilayah Persekutuan tak ada. Tak ada. Okay. Jadi atas inisiatif tu itulah tu, tu, uh, wujudnya masjid uh, wilayah Persekutuan. Itulah signifikannya kenapa nak dibuat di situ. Baik. Nak dianjur ke di situ. Tetapi malangnya uh, penganjur diberitahu bahawa ada program lain nak di nak dibuat ke situ lah Tiba-tiba ada program lain tu Tiba -tiba. Wallahualam lah Wallahualam. Uh, kan. Jadi uh, Tak apalah uh, Penganjur pun Mengambil inisiatif lain Untuk memindahkan uh, ini Lokasi uh, Majlis Doa Kesyukuran tu uh, Di tempat lain lah hmm. Di Damasa Rahai Jadi kalau boleh kita nak Fizi uh, kongsikan sikit lah uh, Tentang Mengapa kelab check Dat ni ditubuhkan Saya faham kan sejak tahun 2008 Ya eh? ya yeah, betul yeah. betul Okay Haa uh, pada mula-mulanya kelab uh, ni cuma sekadar kelab uh, yang tidak uh, formal. Okey. Okey tidak formal. Ianya adalah uh, hasil uh, cetusan beberapa orang lah. Hmm. Bukan bukan seorang lah beberapa orang yang pada setiap malam minggu malam Jumaat uh, hari akhir Jumaat malam Sabtu uh, kami-kami ni yang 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 minat dan kagum dan, dan apa ni mengidolakan uh, Tuan Dr. Mahathir ini selalu buat sesi teh tarik. Okey. Ha, teh tarik tak kira tak kiralah dekat restoran mana-mana kadang kadang duduk sampai okay. daripada Isyak sampai dah pukul 2 3 pagi. Mm -hmm. Lepas Isyak uh, cerita pasal keadaan Tun, pasal politik, pasal apa yang Tuan dah buat. Kita mm -hmm. berkongsi pengalaman masing-masing. Mm -hmm. Okey, daripada situlah tercetusnya kenapa kita tidak cuba uh, buat satu platform yang di mana ramai orang boleh berkongsi cerita mm -hmm. apa pengalaman dia dengan tun apa pendapat dia tentang tun uh, jadi hasil daripada perbincangan yang kata orang tu perbincangan di atas meja teh tarik okay. lahirnya club Check uh, dah jadi pama lahirnya club Check dia dan ditubuhkan pada bulan November kalau tak silap saya 2008 uh, dan kita pun berkembang daripada lah berkembang dari situ kita mula-mula uh, hanya biasa-biasa aja. -biasa -hmm. -mm. Uh, yang mana datang uh, pada sesi tertarik tu. Tapi kemudiannya bila dia dah bercerita dengan orang lain, bercerita dengan orang lain, bercerita lain ada orang yang datang kadang dia bersumban mau datang. Okey. <laughs> ada yang datang kata oh ada kerja dekat Johor. Eh malam ni ada tertarik tak kita nak join macam tu. Uh -huh. uh, jadi dia punya dia punya apa tu uh, perkembangan ni pelak ini ni adalah berdasarkan daripada mulut mulut ke mulut okey uh, okey jadi Dari seremban datang hmm jadi bertitik tolak daripada situasi tersebutlah uh, kemudiannya kita memikirkan bagaimana uh, cara untuk kita mengembangkan lagi sayap kita okay. yang membolehkan uh, ramai lagi terlibat uh, yang mungkin dari segi geografinya mereka itu berada di luar daripada tempat mm -hmm. Kelang dan mm. berjauh. Jadi pada masa uh, pada ketika itu kalau tak silap saya di dunia maya ini uh, yang paling uh, hot masa itu adalah blog. Blog. Ha, masa itu blog. Belum ada lagi social media platform yang lain ni. Mm -hmm. Jadi uh, dan satu lagi selain daripada blog adalah uh, portal forum portal-portal forum. Ah. forum macam loya uh, macam kalau dalam politiknya adalah mykmu Aha. jadi kita pun wujud kita wujudkan uh, satu website dulu mm -hmm. satu website uh, clubchat.www.clubchat.com mm -hmm. untuk kita wujudkan kita punya portal sendirilah ya yeah. portal sendiri kita wujudkan portal clubchat.com kemudian barulah datangnya Facebook mm. uh, masa portal tu uh, kenapa kita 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 gunakan portal kita tak gunakan blog macam lain sebab hmm. portal ni dia dia berbentuk forum yang membolehkan orang ada berinteraksi, interaksi interaksi okay. orang nak komen ke orang nak kritik ke orang nak bagi cadangan ke apa semua dan kita boleh menjawab benda hmm. tu memang sangat sangat efektif lah masa tu dan kita berjaya menarik lagi ramai orang uh, untuk join di dalam dalam apa chat that ni forum tu dan kemudian bila ada wujudnya Facebook, dia lagi lah, lagi hmm. laju lah. Maknanya perkembangan Club Check Deck tu boleh dikatakan selari dengan perkembangan uh, social media dekat Malaysia ni. Bila ada Facebook, kita saya rasa uh, pada mulanya masa kita beralih daripada forum ke Facebook tu, kita cuma ada lebih kurang seribu followers saja. Tapi dalam tempoh jangka masa yang agak pendek, pada pendapat saya sebab kurang daripada setahun kita dah mencecah angka sejuta juta juta dan memang laju memang laju dan dari segi engagementnya kalau kalau kita tengok uh, dalam masa sebulan statistiknya kita boleh dapat 8 juta uh, viewers atau reach reach kita 8 juta sebulan dan engagementnya adalah dalam uh, lebih kurang 6 juta maknanya memang sangat-sangat uh, efektif sangat-sangat interaktif Uh, platform club chat ni sampaikan kemudiannya kita uh, didekati oleh pihak-pihak tertentu untuk cuba uh, membantu dalam aspek uh, memberikan uh, sebaran uh, dalam aspek uh, memberikan perhematan pengiklanan, hmm. ha, ada, oh, juga. Ada, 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 ada juga iklan okay. datang ada ha, juga ada juga orang tanya sampai ada orang tanya nak jual tak page ni okay. <laughs> ha, jadi Uh, tapi, kerana saya rasa kerajaan dek ni lebih dia berorientasikan uh, sedikit politik lah. Ya. Uh, sedikit politik, sedikit uh, memerlukan uh, aspek-aspek pemikiran. Ya. Jadi, uh, kita memang tak nak beralih kepada aspek komersial. Ya. Sebab kalau kita beralih kepada aspek komersial, memang Banyak kita, kita boleh buat duit. Me. Tapi, uh, dia, dia macam Kadang -kadang nama, uh, ni lah kadang-kadang bila ha, menggunakan nama tuan Dr Mahathir ni menggunakan nama tuan doktor mahadi ni banyak pihak akan biasanya pandang serong ya yeah. ha, seolah-olah macam kita nak menjual nama tuan Mahathir untuk hmm. mendapat keuntungan-keuntungan itu yang saya tekankan berkali-kali tekankan daripada awal-awal lagi hmm. prinsip asas kelab chatlet ni adalah untuk uh, memanjangkan ataupun meneruskan amanah dia memanjangkan cara pemikiran Tuan Dr. Mahathir. Okay. Ha, bukan untuk mencari untung, bukan okay. untuk komersial. Ha, sebab itu adalah asas-asas yang, yang saya tekankan daripada peringkat awal. Sebab tu bila orang tanya, uh, macam mana kalau Encik Dad ni dapat fun, lah? macam mana nah, dia bergerak kan? Itu pun saya bawa ha. tanya. Macam <laughs> mana dia bergerak ni? Uh, adakah dia jual ke, apa ni, iklan ke kan? Uh, Sebenarnya tidak. Tidak eh. saya memang memang daripada awal lagi saya tekan saya tekankan kepada ini uh, Club Check Dad ini adalah salah satu cara atau platform untuk kita menyatakan penghargaan kepada Tuan Dr. Mahathir. Okey. Uh, bukan kerana kita nak mencari untung daripada dia. Okey. Uh, kita nak cakap terima kasih kat Tun macam mana cara dia. Okay. So kita wujudkan platform ni okey. Inilah cara kita menunjukkan rasa terima kasih kita, rasa penghargaan kita kepada Tuan Dr. Mahathir ini melalui platform Club Cedek. Dan Club Cedek ini sendiri dah diiktiraf oleh Dr. Mahathir eh? Ya. Yeah. Walaupun pada mulanya dia apa, Tuan Dr. Mahathir pun tidak mengetahui kewujudan Club ni okay. selama beberapa tahun. Jadi pada, oh, ah, pada tahun, tahun, juga. Ah, saya tak ingat tahun bila itu ah, memang kita tiba-tiba kita rasa kita dah boleh bergerak. Hmm. Kita dah bergerak dengan lebih jauh lagi. So, kita uh, memberanikan diri untuk menjemput Tuan Dr Mahathir untuk hmm, hadir pada satu uh, majlis raya. Majlis raya. <laughs> <laughs> majlis raya. Okay. So, dalam ucapannya di majlis raya tu, dia kata, saya pun tak tahu ada kedatangan macam tadi. Jadi, lepas tu beberapa tahun lepas tu, barulah kita <laughs> apa ni, bergerak dengan secara rapat lah dengan pihak Jabatan. Dan uh, kita banyak juga lah aktiviti-aktiviti yang kita anjurkan anjurkan bersama yang tapi yang pentingnya uh, ha. saya nak bagi tahu di sini bahawa kita bergerak dulu bukan hmm. kita jumpa nak minta restu apa ha. semua tak kita, kita tunjuk buat dulu, eh? buat dulu tunjukkan pada inisiatif, pada ha. inisiatif ni daripada kita ni tunjukkan bahawa kita boleh kita mampu bergerak tanpa ada ada dana ada bantuan daripada mana-mana pihak kan kalau kita nak buat satu-satu program tu ha uh, collectlah Collect duit tu buat program duit Itu cara kita berterima kasih Tak ada kita tak bagi duit Duit kan Jangan kita berterima kasih Tapi Itulah cara bagaimana kita Dan Itulah Prinsip yang masih dipegang oleh Kelab Cedat sehingga sekarang dah 17 tahun dah. Untuk konteks uh, penonton Tiger Show dan Astro One ni, kalau boleh Fizi cerita sikit kenapa memilih nama Cedat? Mungkin tak ramai yang tahu. Okay. Mungkin orang-orang lama tahu. <laughs> Cedek ni sebenarnya adalah kependekan uh, ataupun nama sebutan yang biasa digunakan oleh orang di sebelah Kedah lah, di sebelah hmm. utara. Sebab so, Mahathir tu, ramai hmm. yang nama Mahathir. Tapi bila Mahathir tu, orang Kedah panggil Ded. Ded, Ded, Ded. Jadi, uh, Tuan Dr. Mahathir sendiri, semasa waktu mudanya, dia menggunakan nama pena Cedek ni. Untuk penulisan dia penulisan kan? Untuk penulisan okay. dia. Jadi, kita pun ambil yang tu pun uh, lama juga kita nak dapatkan kebenaran daripada tuan Nak menggunakan nama Cik Dak tu yeah. Walaupun kita dah guna sebelum tu okay. Tapi uh, itulah Kita kena ada strategi jugalah Aha. Nak dapatkan. Kita tunjuk kan mudah. dulu bukan mudah Kita tunjuk dulu, kita bergerak Ada bukti, ada perkara-perkara yang kita buat Yang tuan kata oh budak ni betul-betul uh, nak buat benda ni ikhlas Nak, nak, nak apa ni nak kembangkan apa yang dah diasaskan oleh dia kan. Hmm. Jadi masa itulah uh, kita cakap Tun, this is the time kita nak minta kebenaran dengan Tun untuk menggunakan kuat saya. Oh. Kita tak payahlah. ha, <laughs> tahulah macam Tun je cakap. Yalah ni kata saya tak minta apa-apa, saya tak minta dipuji, saya tak minta nama saya letakkan nama apa-apa kan. Nama bangunan ke, nama sekolah ke, nama jalan saya tak nak kan yang jadi Pak Raya lah cari nama lain. Tapi akhirnya saya, kami berjaya memujuk Tuan Dr. Mahathir untuk membenarkan uh, penggunaan nama Pak itu. Okey, PV Jihad sendiri. Apa yang PV Jihad kagumi tentang Tuan Dr. Mahathir Muhammad ini? Apa bezanya Dr. Mahathir berbanding pemimpin-pemimpin politik di Malaysia ataupun di dunia? Okey, uh, saya sebenarnya uh, secara jujurnya lah saya telah Uh, berkecimpung, berjinak-jinak dengan dunia politik ini sejak umur uh, 16-17 tahun di kampung. Dan masa itu umur saya dalam uh, 16-17 tahun, tahun 86-80. Masa itu Tuan Dr. Mahathir adalah seorang berada dengan Menteri. Dan sebagai seorang budak, katakan -kata, tak, kita tak ambil, tahu pun masa mm -hmm. kepimpinan ini, harap yeah, yeah. ini. Lepas tu uh, saya join uh, masa tu pemuda UMNO lah. Mm Kemudian -hmm pun kita tak ambil tahu siapa presiden kita oh, kita tak ambil tahu kita aktiviti kita, di kampung ha, kita, kita cuma menyertai aktiviti-aktiviti apa ni pemuda amno tu ataupun amno tu di kampung itu saja kan saya tak pernah ada terfikir yang satu hari nanti saya duduk di sebelah tu ha. tak pernah tak pernah terfikir nanti, eh. langsung tak pernah pernah hmm. terfikir apa yang saya buat adalah adalah apa ni minat saya di dalam dunia dunia okay. politik sebab saya dah tengok atuk saya tu ketua ada uh, jawatan kuasa cawangan uh, arwah mak saya tu okay. adalah ketua wanita daripada skuasa wanita jadi ketua wanita cawangan jadi perkara-perkara uh, uh, yang berkaitan hal politik ini telah bermain dalam dalam keluarga saya dalam persekitaran saya sejak daripada awal Okay uh, jadi saya masuk dalam dalam uh, politik ni pun boleh dikatakan daripada awal lagi lah. Ha, kemudian bila kita sekolah, kita membesar, semua zaman Tuan Dr. Mahathir menjadi Perdana Menteri. Dan kita tak rasa tak pernah, kita kata tak pernah lah. Tak, tak, tak ada rasa yang bahawa kita ni dalam keadaan tertekan, kita dalam keadaan takut, kita dalam keadaan tertekan. Maknanya pada masa itu semua saya rasa majoritinya semua rakyat Malaysia ada ada satu tujuan ada satu goal untuk dicapai. Ha, maknanya masing-masing semua sedang berlumba-lumba untuk mengejar yang yang bisnesnya untuk mengejar dalam dalam dunia perniagaan, yang belajarnya sedang berlumba-lumba untuk pergi ke luar negara, belajar ke luar negara. Maknanya tidak ada perkara-perkara lain yang mencetuskan satu situasi yang kurang senang di kalangan masyarakat Malaysia. Jadi selepas saya meninggalkan alam uh, persekolahan, bila dah saya masuk alam pekerjaan, barulah kita tengok dunia luar, hmm. kita nampak oh ini sebenarnya perbezaannya hmm. dan apa yang telah uh, pemimpin kita buat untuk negara kita, sampaikan kita boleh mampu sampai ke tahap dunia. Jadi uh, dari segi, dari, dari aspek itulah uh, bila saya tengok, lama-kelamaan mula uh, perspektif saya terhadap dunia politik berbeza. Uh, daripada yang suka-suka sebab hmm. ada aktiviti dekat kampung. Makin dalam lah. uh, tapi makin dalam oh baru kita tengok kenapa perlunya ada kepimpinan yang sebegini untuk membawa negara ini daripada hmm. satu negara yang membangun kepada negara maju. Uh, dan nampak perbeza perbezaannya uh, daripada zaman Tuan Dr. Mahathir, lepas tu dan seterusnya terus lah. Hmm. Uh, memang memang se semakin lama semakin semakin uh, mematangkan pemahaman kita tentang politik itu sendiri. Okay, sekarang Fizi dah boleh duduk di sebelah Dr. Mahathir dan bercakap dengan Kalau boleh kongsi dengan penonton dan pendengar kita, Dr. Mahathir ni orang yang macam mana? Dari kacamata Fizi Jihad. Saya rasa sebenarnya Dr. Mahathir ini kalau betul-betul kita fahami, dia seorang yang sangat simple. Okay. Sangat simple dan sangat berterus terang. Kita tak adalah rasa macam kadang-kadang oh, bila kita tengok ialah kalau kita kategorikan Tuan Dr. Mahathir ini sebagai seorang pemimpin yang betul-betul uh, diiktiraf sebagai the great statement hmm. kan mungkin orang ini penuh dengan falsafah orang hmm, hmm, ini hmm. cakap dengan cara percakapan dia pun lain kita pun nak duduk sama dengan sama tinggi sama tinggi dengan dia pun macam takut-takut dan saya ada pasal itu pada mula-mula. Hmm. Ha, pada mula-mula saya di, diberi tanggungjawab sebagai President. Presiden Club Jet Deck ni bila nak buat program dia, dalam kepala otak ni apa aku, aku nak sembang dengan dia ni. Kalau uh -huh. <laughs> aku duduk sebelah ni dengan. Uh -huh. Tapi bila lama-kelamaan sebenarnya tau dalam dia ni adalah soalan yang sangat simple. Dalam sebab tu bila kita tengok dalam ucapan-ucapan hmm. dia pun mudah, simple. mudah. Simple dan mudah dipahami Maksudnya dia, dalam masa moden tak lah <laughs> <laughs> Tak adalah nak guna bahasa ha, bahasa tak ada ha, ha. tak ada. Uh, Okey sangat simple. Soalan akhir. Kalau boleh ada pesanan ke? Aa uh, sebagai pengurusi Presiden Pukulak Cik Dek kepada rakyat Malaysia hmm. Ataupun nak cakap lah tentang Dr. Mahathir ni uh, Saya uh, suka untuk uh, mengambil pendekatan begini lah Daripada perspektif saya dan Pukulak Cik Kenapa kita menubuhkan Pukulak Cik antara objektifnya adalah untuk meneruskan amanah dia hmm. Sebab kalau kita tengok daripada dulu bila Dr. Mahathir bersara Dia uh, yang besar itu adalah kerjanya. Hmm. Tetapi cintanya kepada negara tak pernah besar. Tak pernah besar. Mungkin eh? okay, ramai yang salah faham. Yeah. Itu hmm. yang sentiasa ada di dalam hidup ini. Hmm. Sebab tu sepanjang hidupnya, kalau kita tengok perjalanan hidupnya akan sentiasa ada perjuangan, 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 hmm. perjuangan untuk agama dia, untuk bangsa dia, untuk negara dia. Kalau bagi pihak yang selalu cakap, Tony ni baik duduk dengan cucu je lah kat rumah. Hmm. Apa pandangan hampir ni? Kan banyak jenis. Ah ha, pergi lah duduk kat masjid. Uh, nampak agak sebab tu tak apa. Teruskan. Orang macam ni kita tak selalu jumpa. Iyalah. Okay. Kan? Bila hidup 100 tahun kita uh, boleh dikatakan generasi yang bertuah untuk berada sezaman dengan dia, mampu berjumpa dengan dia, mampu berkomunikasi dengan mampu bercakap dengan dia. Gunalah peluang yang sebaik yang ada ni sebaik mungkin untuk kita menimba pengalaman, menimba ilmu daripada apa yang dia curahkan kepada kita. Uh, kalau katakan tadi Cik Amin kata bercakap pasal tentang keluarga, saya rasa uh, kita tidak pernah melihat teruk bahawa Tun ni pernah meminggirkan keluarga dia. Kan? Hmm. Tapi apa yang dia buat semuanya adalah uh, dia mendahului, mendahulukan uh, negara dia dulu. Mendahulukan agama dia dulu. Mendahulukan Uh, bangsa dia dulu. Sebab tu bila kita tengok perjuangan dia adalah sentiasa berkaitan dengan tiga perkara ni. Dan dia dianugerahkan uh, oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan seorang wanita yang cukup hebat untuk memperkuatkan dia dalam perjuangan yang sentiasa berterusan ni saya rasa akan sehingga ke akhir hayat dia. Tuan Asma Mama Ali. Tuan Asma Mama. Okey, last kali sebelum kita habiskan sesi ini uh, kepada yang beranggapan ataupun mempercayai propaganda Tony curi ke bilion-bilion, bagi anak dia semua pandangan fizik sendiri macam mana? Saya rasa tak ada satu pun kes yang pernah terbukti di mahkamah hingga ke hari ini hingga hari ini hingga ke eh? hari ini kan orang lain pernah memiliki kuasa yang cukup kuat selepas daripada Tun Dr. Mahathir. Tapi tidak ada satu pun yang berjaya dibawa ke mahkamah, di ke mahkamah dan dibuktikan perkara ini berlaku dan kesalahannya berlaku. Tidak ada. Mm. Uh, walaupun, walaupun di, masa yang selepas daripada Tun Dr. orang orang lain ada kuasa yang cukup. Ada kuasa kan? Kuasa. Nah. Boleh buat apa saja. Jadi itu boleh dikatakan bertaraf kabar angin lah. Tak angin. lah. Kita okay, terima kasih banyak-banyak bagi -banyak. dan sudi meluangkan masa bersama The Tiger Show Podcast Raw. Kita kepada penonton dan pendengar The Tiger Show Podcast, kita minta uh, subscribe semua akaun media sosial kita. Okey, terima kasih. Sama